Kementerian Pendidikan memperuntukkan sebanyak 20.5 juta ringgit menerusi kumpulan wang amanah pelajar miskin KWAPM bagi membantu pelajar miskin di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina SJKC dan Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil SJKT. Ia melibatkan 89,670 orang murid. Timbalan Menteri Pendidikan P. Kamala Nadin berkata, daripada jumlah itu sebanyak 12.7 juta ringgit diperuntukkan kepada 54,636 murid di SJKC, manakala kira-kira 7.8 juta ringgit kepada 35,034 murid di SJKT. Sementara bagi program rancangan makanan tambah RMT pula, sebanyak 30.6 juta ringgit diperuntukkan kepada SJKC melibatkan 58,615 murid, manakala SJKT mendapat peruntukan 16.6 juta ringgit untuk 35,315 murid. Beliau menjawab soalan V. Sivakumar Batu Gajah mengenai bantuan KWAPM RMT dan program Susu Satu Malaysia PS1M pada Sidang Dewan Rakyat. Bagi PS1M, ia melibatkan semua murid sekolah rendah tahun 1 hingga tahun 6 di luar bandar, manakala bagi sekolah rendah di bandar, hanya murid yang mendapat RMT layak menerima PS1M.